Okay, so kita mulakan eh. So, hari ni kita masuk chapter 2 lah. So, mana-mana part chapter 1 yang belum clear boleh tanyalah. Okay, so for chapter 2, there are 8 subtopics eh. Linear motion graph, free fall motion, inertia, momentum, force, impulse and impulsive force, and weight. Okay, so for today we will cover for 2.1 only lah. Linear motion eh. Kita akan tengok linear motion je hari ni dulu eh. Okay, so kita tengok yang ada QR code tu kamu scan lah eh. Tengoklah video apa yang diterangkan melalui QR code tu. Okay, boleh nampak slide ni? Boleh. Okay, so what is linear? Linear means? Yes, lurus. Betul. Okay, lurus. Dia bergerak lurus. Okay, motion ni gerakan lah. So, gerakan lurus. Okay. So, dalam bab linear motion ni, nanti kita tengok semua gerakan, kita assume dia in one direction. Okay. Boleh jadi two direction. Tapi maksudnya, dalam keadaan tak bengkang-bengkuk lah. Straight ke kiri, straight ke kanan, straight ke atas, straight ke bawah. Itulah assumption yang kita buat. So, adalah equation dia nanti for linear motion. So, kita assume the object is move in linear motion lah. Okay, so motion in straight line lah. Motion in straight line is called linear motion. Okay, so linear motion can be described in term of distance, displacement. Okay, yang ni yang saya dah sentuh sikit dalam chapter 1. Okay, distance and displacement, apa beza dia? Speed, velocity, apa beza dia? Okay, and acceleration. Okay, yang dalam 2.1 ni dia detailkan lagi lah. Distance, displacement, macam mana beza dia. Speed, velocity, apa beza dia. And acceleration tu apa kaitannya pula. Okay, so look at the figure eh. Stimulus given. So, taxi waiting for passengers in a parking lot. The position of the taxi remain unchanged with time. Therefore, taxi is said to be at rest. Okay, bila jumpa perkataan at rest ni, means dia sedang berhenti eh. Stop. Stop, tak bergerak. Ataupun ada istilah guna stationary. Static. Tak bergerak lah. Stationary. Okay, sama maksudlah. Eh? Stationary pun at rest. Tak bergerak. Duduk. Remain at the same position. Eh? Okay. So, sekarang apa? Seorang perempuan ni kata, Sir, can you drive me to Sungkai? Yes, miss. Okay. Maka bila kita tengok dia punya jalan dalam Google Map, daripada Bagan Dato. Dia punya location sekarang Bagan Dato. Okey, nak pergi ke Sungkai. Okey, nak pergi ke Sungkai. Final destinationnya ialah Sungkai. Okey, Madam Chong nama makcik ni kan. Okey, Madam Chong wants to go to Sungkai from Bagan Dato. So, Bagan Dato is the initial position. Sungkai is the final position. Okey, figure shows the route marked in the blue. Okay, so laluan sebenar dia lah yang berwarna biru ni. Laluan yang dia travel sebenarnya melalui jalan yang sebenar perjalanan dia yang warna biru ni lah. Okay, kalau ikut Google Map dia ni. So, dia kata distance dia ialah 83 kilometer. However, after reaching Sungkai, the position of taxi is 57.22 kilometer due east from Bagan Dato. So daripada statement ni kita boleh nyatakan. Okay, distance jaraknya 83 kilometer. Okay, ingat lagi yang saya explain hari tu, distance. Apa maksud distance? What is distance? From point A to point B tu eh. Dia punya total path covered. Eh? Total path journey. Jumlahkan semua perjalanan dia. Dia turun ke bawah, naik ke atas, di celah bukit, naik bukit, turun bukit. Semua kita totalkan. So, jadilah total path travel kan. Okay, so that one is distance. 83 kilometer. Okay, yang 57.22 kilometer due east from Bagan Dato. Okay, this one kita panggil apa? Displacement. Yes, good. So, this one is displacement lah. Dia punya shortest distance from initial to final position. From initial to final position in specific direction. Okay, dia boleh nyatakan juga direction east. Okay, berada di sebelah
timur daripada Bagan Datu, sungai ni. So, okay. Dia bagi tahu tu lah. 83 km is the distance and 57.22 km due east is displacement. Okay, look at the table of differences between distance and displacement. Make sure adalah dalam buku nota kamu ni, write down this one. So, distance is length of road covered by an object. Okay, total path covered by the object, total length. Okay, distance, jarak. In Malaynya, jarak. So, displacement, sasaran. Sesaran. Sesaran ke sasaran in Malay, Sesaran. Sesaran. Tengok balik. Okay, sesaran. So, dia ialah shortest distance between initial and final position. Tak kisahlah dia lalu ke bawah, ke atas, kiri, kanan, singgah ke tempat mana-mana. Kita consider awal dengan akhir sahaja. Dan in a specific direction since dia ialah vektor. So, kita boleh nyatakan dia punya direction. Okay, ingat lagi. What is vector quantity? Ada. Okay, good. Okay, quantities that has magnitude and direction. Okay, ada magnitude and ada direction. Okay, so dia again skala. Skala, physical quantity that has magnitude only. Yes, magnitude only. Okay. And then, okay, tengok point kedua dia. For distance, its magnitude depends on the road covered by the object. Okay, so nilai dia berdasarkan perjalanan dia lah yang dilalui sepanjang jalan tu. Displacement pula ialah straight line distance between initial dengan final. Kita cari shortest path dia kan. So, letakkan titik pertama di initial position, titik akhir di final position. Buat straight line in between initial and final. Okay, ukur yang itu sebagai displacement. Alright. Okay, kalau saya tanya SI unit, apa SI unit dia? Distance, apakah SI unitnya? Meter. Yes, meter. Displacement? What is SI unit meter for displacement? Meter per hour. Meter per hour, tidak. Meter juga. Yes, meter juga sebab dia still length. Masih lagi pengukuran panjang. Bukannya speed, bukannya velocity. Kalau meter per hour, meter per second tu dah masuk kepada speed ataupun velocity di situ. Okay, so still meter je lah sebab dia ialah length juga kan. Shortest distance, jarak juga ialah. Okay. Cuma cara nak ukur tu pada cara yang berbeza. Tapi still, dia ialah pengukuran length. So, the SI unit is meter, simbol M. Okay, tengok pula cerita yang pada next page ni. While riding a taxi, Madam Chong observe, okay, the speedometer. Okay, what is speedometer ni? Kalau kamu tengok dashboard, bapak kamu drive kereta tu, so dia adalah beberapa kan? Okay, kalau yang klasiknya adalah tiga bulatan gitu. Okay, lepas tu dia pun tunjuklah setiap kali bawa kereta tu. Oh, dia punya speedometer tu naiklah. So, berapa kilometer per hour. Okay. Lepas tu buat perlahan turun balik. Okay, bila berhenti kosong kilometer per hour. Okay. So, meter kelajuan lah ni yang ada pada dashboard kereta tu lah depan driver tu. So, dia kata speedometer remain constant. Okay, berada pada satu kedudukan yang tetap je. Okay. So, dia kata at other times, reading of speedometer varies, berubah-ubah along the straight road. Okay, apa yang dia observe-nya? Maka, apa conclusion dia? Ketika mana speedometer itu menunjukkan constant reading? Okay, ia menunjukkan dia sedang bergerak dengan uniform velocity. Hal laju yang seragam, yang tetap. Okay, uniform ataupun ada buku tulis constant velocity. Samalah maknanya. Berhal laju, tetap. Kalau varies, berubah-ubah. Varies maksudnya variety. Berubah-ubah maksudnya non-uniform lah. Okay. Dia tidak tetaplah velocity-nya. Non-uniform velocity. So, dia accelerate kalau ia sedang bergerak ke depan. Okay. Tapi boleh jadi juga decelerate. Kalau dia punya velocity semakin berkurang, boleh jadi decelerate juga. So, nilai acceleration menjadi negatif lah waktu itu. Okay. So, tengok dia punya diagram ni lah untuk menerangkan situasi dia. Okay, assume to the right direction as positive direction. Kenapa dia kata gini?
Okay. Memang secara generalnya, kita buat assumption to the right is positive, to the left is negative. So, pergerakan ke arah kanan positif. Bila ia bergerak ke kiri, kita assume dia negatif lah. Negative direction. So, the car is moving at uniform velocity. Okay, uniform atau constant, tetap. Maksudnya, tengok masa dia ni. 0 second menjadi 1 second. Dia bergerak sejauh 20 meter. So, tambah lagi another 1 second. Naik lagi 1 second. Tadi plus 1 second. Plus lagi another 1 second. Dia bergerak lagi sejauh 20 meter lagi. Tambah lagi another 1 second. Dia bergerak lagi 20 meter. Okay, so berapakah dia punya velocity waktu ini? 20 meter in 1 second. Jadilah 20 meter per second. Okay, bergerak pada second yang kedua pun masih lagi 20 meter in 1 second. Kemudiannya pun masih lagi 20 meter in 1 second. Ha, so that's why kita kata moving with uniform velocity. Constant velocity. Because change of displacement remain the same. Perubahan masa setiap satu saat itu menyebabkan perubahan jarak displacement dia sama. Okay, so dapatlah 20 meter per second. Okay, yang di bawahnya pula, the car moving non-uniform velocity yang tidak seragam. Because rate of change of displacement increasing. Okay, dalam masa 1 second dia bergerak mula-mula sejauh 20 meter. Okay, 1 second kemudiannya, dia bergerak, oh meningkat dah, menjadi 30 meter. So, pada waktu mula-mula ni, kita kata dia punya velocity 20 meter in 1 second. 20 meter per second lah. Kemudian jadi 30 meter in 1 second. Okay, maka 30 meter per second lah. Maka meningkatlah di situ, increasing velocity. So, kita boleh kata dia sedang accelerate lah, sedang memecut. Okay, so dia nak terangkan gitulah yang uniform velocity dengan non-uniform. Okay, lepas tu, okay, kita tengok apa maksud velocity ni, apa maksud speed sebenarnya. Okay, tadi dah tengok distance dengan displacement. Sekarang kita tengok in term of speed and velocity. Kemudian kita relatekan dengan acceleration. Okay, what is speed? Okay, so formula for speed is distance per time. Okay. So, dia tulis formula V equal to D per T. D ni ada juga buku tulis S per T terus. Cuma kena bezakan lah which one distance, which one displacement. Okay, kalau dia nak bezakan, dia tulislah D. D per T. Okay, maka distance per time. Bila nak buat ayat, nak buat in a single sentence. Okay, bila kita kata per masa ni, dia ialah kadar. Okay, apa-apa benda yang permasa kan? Okay, kamu berjalan ke kelas. Kadar kamu berjalan ke kelas. Mesti kamu kata 10 langkah per saat. Ha, contoh. Kadar kamu ke toilet. Okay, 5 kali sehari. Mesti per dengan masa kan? Baru kita sebut benda tu ialah kadar. Benda tu ialah rate. Okay, maka bila kita nak define in a sentence. Kalau soalan tanya, define speed. Tak bolehlah tulis formula je. Kenalah buat ayat. Okay, daripada formula itu. So, speed is rate of change of distance travel. Bila sebut je perkataan rate, understood. Bahawasanya, it is distance travel per time. Okay? Sama juga dengan velocity. Okay, cara nak define dia. Cuma formula velocity, okay, V equal to S per T, displacement per time. S ni bukan second bukan unit time. Sebab dia ialah berada dalam formula, dia ialah simbol untuk kuantiti lah. Okay, so this one displacement lah, simbol S. Okay, tengok dia punya ayat bila kita nak mengayatkan dia. Okay, bila per time maka kita letakkan rate di depan. So dia ialah rate of change of displacement Rate of change of displacement. So displacement per time lah. Okay, relate pula masuk kepada acceleration. Okay, simbol for acceleration, small a. Av minus u per t. Okay, hakikatnya acceleration ni ialah rate of change of velocity. Rate of change of velocity. Kadar perubahan halaju. So, halaju ni kita boleh pecahkan dia, bezakan dia. Okay, initial velocity dengan final velocity. So, okay, nak tahu perubahan halaju yang akhir minus yang awal lah.
So, final velocity minus initial velocity per time. Okay, time for change in velocity itulah. Okay, symbol for final velocity ialah V. Initial velocity simbolnya ialah U. Okay, kalau kamu nak ingat, kamu baca ABC, kamu jumpa U dulu ke V dulu? Jumpa U dululah kan. S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay, so U tu initial lah. V tu final. Jangan tertukar kan. Jangan tertukar antara dua tu. So U is initial, V is final. Okay, tengok example lah untuk dia nak apply. So, 5 benda lah yang kamu kena tahu dalam 2.1 ni. Distance, displacement, speed, velocity and acceleration. Okay, so look at example 1. Okay, Razis run from A to B and back to C. Okay, lukiskan. Kalau kamu tak diberi gambar, diberi ayat saja, cuba kamu lukiskan untuk tengok situation dia. Kalau dia dah bagi gambar, okeylah. Kalau dia bagi bentuk ayat panjang-panjang, transform kepada diagram. Baru nampak jelas sebenarnya. Okay, so Razi from A. Initial dia di A. Okay, label kan? Initial dia di A. Okay, tapi dia pergi ke B, kemudian balik ke C. Ha, perjalanan dia. So, dia berakhir di C. So, C is the final position. Total time taken. Okay, jumlah ni, jumlah masa perjalanan dia. Semua perjalanan dia. Kalau soalan kata back to C, okay, berakhir di C lah. Dia, kecuali dia kata return to A and finally return to A. Ha, baru kembali semula ke titik awal. Kalau tidak, dia pakai berakhir di C je lah. Okay. Determine the distance. Okay, distance total path travel tadi. So, kita akan buat macam mana? Kita tanya Akil. Muhammad Akil. Macam mana nak kira distance? Akil, are you there, Akil? Ada dok Akil ni? Okay, Amalina. Ya, yeah, teacher. Cuk kira Amalina, distance. Macam mana nak kiranya? Tak, teacher. Kamu kena fahamkan dia punya definition setiap term tu. Okay, baru kamu mudah untuk nak kira lah apa yang diminta. So, distance. Distance is total path travel along the road tu. Okay, so jumlahkan je lah jumlah perjalanan dia. Okay, maka kita nak buat macam mana? Speed time ke teacher? Tak yo, daripada perjalanan total dia. Total journey. Total. Ya, total je lah. Total je lah journey dia tu. Okay, dia pergi daripada A ke B ke C. Okay, maka berapakah total path travel dia? 120 lah. So 100 tambah dengan 20. Okay. So kalaulah dia 2 markah, tunjuklah jalan kiranya. 100 tambah 20. Kalau 1 markah boleh je lah. Tulis final answer je. Okay, final answer must be with unit. Don't forget. Unit dalam fizik ni macam kepala. Tak ada kepala ni tak hidup lah. Okay, so it is 120 meter lah. Okay, itu je lah. Sebab gambar dia, dia dah bagi pun kan. Okay. Dia punya clue-clue perjalanan dia tu. Okay, displacement. Kita tanya Hazim Yusri. Hazim, what is the displacement of this motion? Hazim, ada dok Hazim ni? Beja? Fine. On pasu lari eh. Tak nak jawab soalan eh. Sudah. Astu dah je. Sambung tidur. Sabuh beja ni. Ahmad. Ahmad bin Adnan. Okay. Berapa displacement ya, Ahmad? Ya, ya. 80. Okay. Macam mana? Okay. What is displacement tadi? Definition displacement? Shortest straight line. Okay, shortest distance from initial
And final position, okay, in straight line, okay, in specific direction. So, berapakah jarak kalau kita kira kan? Okay, berapa jarak antara AC ni? So, sana 100, sini 20. Maka sini bakinya ialah 80 meter lah. So, 80 meter. Okay, tapi since displacement ialah vector, kita boleh nyatakan dia punya direction. Okay, sebenarnya 80 meter ke arah mana sebenarnya dia? Okay, maka caranya kita buat dia punya reference kita ialah pada initial position. Titik rujukan kita ni, initial ni. So, ni titik rujukan. Kalau kita nak buat mata angin, kita buat mata angin di sini lah. Okay, north, south, east, west. Okay, so kita boleh kata it is 80 meter, kedudukan C ni, C ni berada 80 meter due to east lah. From initial position. Ataupun kita kata je 8 meter to the right. Pun boleh. So 80 meter to the right. Lagi tepat lah, bagi tahu beserta dia punya direction. Okay, boleh? Okay, next. Boleh. Okay, good. Speed. Fatihah, cuba kira speed dia, Fatihah. Cue buat muzik gapo tu. Okay, speed. Okay, tulis dulu formula. Apa formula speed, Fatihah? What is the formula for speed, Fatihah? Fatihah, tak dengar. Formula for speed is distance per time. Yes. Okay, menggantikanlah nilai distance tadi. Berapa distance tadi? 1 to 0 meter. Okay, time dia ialah kita ambil total time tu lah. Jumlah perjalanan. Okay, S. So, letakkan beserta unit. Baru kamu nampak nanti keluar unit apa. So, nilai bagi nilai, unit bagi unit. Okay, 1 to 0 divide by 20. 6. Okay, meter. Second naik atas. Meter per second. So, this one is the value for speed. Okay, next. Velocity. Okay, so tulis dulu formula. S per T. So, displacement per time. Displacement 80 meter. Time-nya ialah 20 second. Okay, masih lagi ambil masa untuk jumlah perjalanan tau. So, 80 divide by 40. 4 meter per second. So, velocity tu positif tu, okay. Maksudnya, berada di sebelah kanan lah. Move to the right. Okay. So, kalau tengok ni pun, okay, ginilah. Jalan kira dianya macam yang kamu buat tadilah, eh. So, to the right. Okay, sekarang tengok example 2 pula. Okay, kalau tadi kita tengok in straight line yang secara kiri kanan je. Okay, yang ni bila melibatkan atas bawah juga, eh. Secara vertical and horizontal. Okay, tengok cerita dia kena faham dululah. Mutu move from O. Okay, so O is the initial. Labelkan as initial. Okay, to B. Okay, O to B. Dia still linear. Masih lagi linear. Cuma linear dia dengan kadar condong dia tu. Masih lagi bergerak linear ni kita kata ni. From O to B. Okay. Along the road OAB. Oh, sorry. Dia bergerak O to B tapi melalui jalan OAB. Okay, so bukan jalan ni lah. O to B. Dia punya final destination pada B. B tu ialah final destination dia. Tapi dia menggunakan jalan road laluan OAB. Maksudnya O pergi ke A, A pergi ke B. Ni perjalanan dia sebenarnya. Okay, so dia minta distance. Okay, maka jumlahkan je lah perjalanan dia, laluan dia, total path travel, okay, by the object. So, 5 plus 12. Tengok contoh dia teruslah. Dah nampak di situ. Okay, bila dia tanya displacement, displacement is the shortest distance from initial to final in specific direction. Maka initial ke final, okay, ambil pembaris, ambil secara shortest path travel tu. So, since kamu nampak bila ada 90 degree ni, kita nampak pergerakan dia secara tegak. So, boleh guna
Pythagoras theorem. So that's why 5 square plus 12 square square root. Okay, dapatlah value dia, magnitude dia. 13 meter. Okay, in the direction OB. Okay, dia terus bagi arah in the direction OB gitu. Ataupun boleh je dia nak nyatakan ikut mata angin. Okay, so kalau this one, kita boleh lukiskan mata angin pada dia punya kedudukan mutu ni lah. Okay, north, south, east, west. Okay, so ia berada di, kita kata apa tu? Tenggara kan? Tenggara. Apa in English tenggara? South east, eh? South east. Okay, boleh je kata in south east. In the direction of south east from position O. Okay, pun boleh. Alright, lepas tu speed. Oh, samalah dengan tadi. So, tulis dulu formula V D per T. So, ambil nilai distance tadi bahagi dengan time taken. Dia dah bagi tahu eh, time dia dalam soalan. Okay, so velocity. Samalah juga konsepnya. Okay, V S per T. So, ambil nilai displacement tadi. Okay, per dengan total time. So, dapatlah nilai eh. So, SI unit untuk speed dengan velocity ni sebenarnya meter per second. Eh, dia punya SI unit, meter per second for speed and velocity. Okay, look at example 3. After landing on a runway, okay, bila dah kapal terbang ni landing, dah turun ke bawah, okay. A plane slows down so that velocity reduce, okay, from 75 meter per second menjadi 5 meter per second in 20 second. Okay, bila dapat soalan ni, labelkan dulu. Okay, 75 meter per second tu apa? 5 meter per second tu apa? Okay, velocity dia reduce. Clue dia kan, berkurang. So, mana U, mana V? Yang awalnya U. Okay, so mana yang awal? Dia kata from, okay, so ni lah yang menjadi U. To, akhirnya menjadi 5. So, final velocity lah V. Sebelum dia totally stop. Bila totally stop, kita kata velocity-nya akan jadi 0 lah. So, this one time. So, kita dah ada U, V time. Oh, T. So, dia minta A. What is the acceleration? Okay, relate lah. Soalan minta A. So, bila kamu guna simbol-simbol ni, kamu dah familiar dengan simbol, cepatlah kamu tangkap sebenarnya formula apa kita nak guna kan. So, ada A, V, U, T, ni minta A. Maka gunalah formula A itulah. V minus U per T. So, substitute je lah. Substitute. Okay, 5 meter per second minus 75 meter per second. Okay, unit ni waktu kita mengira tak tulis tak apa. Tapi akhir sekali final answer mesti unit. Maka untuk mengelakkan kita silap, kita tulis je lah unit di sebelah nilai tu. Okay, per dengan 20, 20 ni second. Okay, so tengok nilai bahagi nilai, unit bahagi unit. Okay, so bila kita calculate nilai tu, 5 minus 75 divide by 20 dapatlah negatif 3.5. Okay, unit pula. Meter per second divide by second. Okay, macam mana nak settle tu? Second ni bawa naik atas. Tak boleh cancel out sebab second di atas tu ada negative 1. Kecualilah di atas tu tak ada negative 1 kan. Baru boleh cancel. So, kena bawa naik ke atas lah dulu. Okay, MS negative 1. S bila naik ke atas, jadilah S negative 1. So, negative 1, negative 1, jadilah MS negative 2 lah. Eh, belajar matematik kan. So, ni lah unit untuk acceleration. Eh. SI unit for acceleration. Meter per second square. Bila kita sebut meter per second square. MS power of negative 2. Okay, apa makna bila dapat A negatif ni? Acceleration negatif. Deceleration. Yes, decelerate. Eh, decelerate. Kalau A dapat nilai positif, dia accelerate lah, memecut. Maksud memecut di sini nilai V lagi besar daripada nilai U. Halaju akhir lagi besar daripada halaju awal dia. Dia halajunya semakin meningkat kan? Increasing velocity. So, accelerate. Kalau kira-kira dapat A negatif, menunjukkan dia decelerate. Nyah pecut. Maksudnya, mula-mula laju. Semakin lama, semakin perlahan. Okay, bila dia nak berhentilah. Biasanya kan, atau jumpa sesuatu obstacle, tekan brake. Okay, decelerate lah kan. Mula-mula laju. Semakin lama, semakin perlahan. So, dalam kes deceleration, kamu akan dapati nilai U lagi besar daripada nilai V. Ha, macam kes kita sekarang lah. U 75 besar. V 5 je, kecil. Okay, so U more than V. Maka kita akan dapat nilai yang negatif. Bila kita tolak V minus U akan dapat negatif. So A pun akan jadi negatif lah.
So kita kata decelerate-nya pecut. Alright? Okay, so settle by calculation and by problem solving. Okay, now this one, okay, when we use the apparatus, the instrument to measure the linear motion. So in our lab, we have ticker timer. Okay, dalam lab kita pun ada ni. Nanti dah tamat tak boleh buat lah. Okay, so ticker tape and ticker timer ni ialah setup yang digunakan to investigate linear motion in the laboratory. Kita letak atas ni di atas satu rail track. Okay, dalam apa, makmal tu, letak atas meja, letak dalam atas track. Maka, kita pun sambung lah. Okay, alat ni, sebiji ni kita kata ticker timer. Pendetik masa. Okay, ticker timer. Kita selitkan ticker tape yang berbentuk macam tape ni, yang kertas ni sebenarnya dia kertas yang kita akan menghasilkan dotted-dotted line di atasnya. Setelah vibrating plate ni bergetar. Vibrating plate tu bergetar menghasilkan dotted-dotted line. Once benda ni kita sambungkan dengan troli ke kan. Okay, so troli tu jatuh daripada landasan. Ticker tape ni pun tertarik juga. So dotted yang terhasil sebab pada vibrating plate ni dia bersambung dengan karbon ni, kertas karbon yang menghasilkan dot-dot hitam tu bila dia berputar lah, dia bergerak nanti bila kita onkan vibrator ni. Okay, so ticker timer ni dia berfrekuensi 50 Hz. Okay, apa maksud frekuensi 50 Hz? It will produce 50 ticks in 1 second. Okay, pada ticker tape ni. Okay, image yang kita nak analisis ni, image pada ticker tape ni lah. Okay, image pada ticker tape. Okay, so contohlah. Ha, ginilah gambar gerakan dia pada ticker tape. Macam ada gini ke, gini ke. Berdasarkan macam mana gerakan yang kita sambungkan lah. Dengan troli tu. Troli tu, troli ke, naik troli ke. Okay, so kalau nak tengok setup eksperimen ginilah. Aktiviti 2.1 ni. Ha, letakkan di landasan, sambungan troli, tarik. Ticker timer tu tak bergerak. Kita lock di situ. Ticker tape yang akan bergerak ikut troli. So kita analisis lah tape-tape yang terhasil dot-dot line tu pada ticker tape tu. Okay, maka kena tahulah. Okay, boleh diujilah dalam exam ni pengiraan ticker tape ni. Okay, maka kita tengok one by one. Okay, sekarang image ini, okay. Satu biji ni yang terhasil dot ni kita panggil dia dot. Eh, titik dia ialah dot. Ni kita panggil dot lah ni. Dot. Okay, so time interval between two dot kita panggil one tick. Nah, one tick. One tick, satu detik. Masa antara dua titik. Time interval between two dots is one tick. Okay. So, kena tahu istilah tu. One tick, satu detik. It is, okay, cuba salin dalam buku nota eh. Time interval, sela masa, between two dots. Okay, maksudnya dot ke dot. Nak menghasilkan satu dot ke next dot, dia akan mengambil masa one tick. Okay, since kita punya ticker timer itu 50 Hz, so dia akan menghasilkan 50 ticks in 1 second. 50 ticks in 1 second. Okay, maka kita pun nak tahu 1 tick berapa second. 1 tick berapa second. Hakikatnya. So, kita akan bahagikanlah. So, 50 nak jadi 1 bahagi 50. Okay, sebelah sini pun 1 bahagi 50 lah. 1 bahagi 50 kita akan dapat 0.02 second. Makanya, untuk 1 tick ni, okay, tengok betul-betul eh slide ni yang saya tunjukkan di skrin ni. Maka setiap 1 tick ni 0.02 second dia punya masa. 0.02 second. 0.02 second. 0.02 second. Okay, maka kalaulah kita dapat yang rapat-rapat tu menunjukkan dia bergerak secara perlahan lah. Kalau bila dia dapat jarak yang jauh, tapi masa masih lagi 0.02 second. Tak berubah. Okay. Maka ia menunjukkan dia sedang bergerak dengan laju. Bila jauh tu laju. Yes. Bila rapat-rapat tu dia bergerak perlahan lah. Kamu bayangkan, kamu buat dot-dot sendirilah. Kamu ada timer, kamu tekan.
Okey. Lepas tu kamu sambung dengan kertas yang kamu letakkan di bawahnya. Bila kamu tarik kertas tu laju, dot yang nak dihasilkan tu tak sempatlah nak terprint di atas ticker tape tu kan. That's why lah jadi jauh-jauh. Kalau kamu bergerak perlahan-lahan, ticker tape di bawah kamu pun bergerak perlahan-lahan, maka dia akan menghasilkan dot-dot yang rapat-rapat lah. Okey, kita tengok lagi. Maka, okey, ketika mana dia bagi ticker tape ni, syarat dia, dia kena lukiskan arrow. Dia kena lukiskan arrow ni. Apa fungsi arrow tu? Fungsinya supaya kita tahu mana kawasan initial, permulaannya di mana, and finalnya di mana. Barulah kita boleh kira dia accelerate ke, decelerate ke, nak kira kan. Okey, kena tahu dia punya initial mana, final mana melalui arrow. So that's why di setiap gambar yang ada ticker tape ni, kena lukis mana arrow dia, direction of motion. Baru kita tahu mana awal, mana akhir. Okey, so tengok arrow. Arrow tu tak semestinya duduk kanan. Boleh je dia letakkan di kiri kan. Okey, boleh je letak di bawah, tak semestinya di atas. Asalkan ada satu arrow lah yang nak menunjukkan, okey, kepala arrow tu, kepala depan tu nak menunjukkan initial. Initial part menunjukkan kawasan sebelah depan ni lah, kawasan depan ni. Ni kawasan initial. Dia bermula di situ. So, seolah-olah troli yang ditarik duduk di depan tu lah trolinya. So, pergerakan di depan tu ialah initial. So, yang sebelah belakang ni ialah final lah. Okey. So, tu kegunaan kita kena tahu arrow di mana. Arrow tu menunjukkan kepala depan tu initial. So, part depan tu initial eh. Kalau dia reversekan. Ada dok gambar? Tak ada. Okey, kalau dia reversekan arrow ni menjadi kepala punggung pula. Duduk di sebelah belakang. Arrow sebelah ke kiri pula. Kalau dia reversekan. Okey, saya buat warna biru. Kalau dia reversekan begitu. Maka, tukarlah. Sebelah sini lah pula yang menjadi initial. Yang punggung belakang dia ni sebelah sana lah menjadi final. Okey. Okey, maka kita nak analyse. Okey, analyse the motion from ticker tape ni. Okey, saya padam balik. Okey, tengok balik satu-satu eh. Okey. So sekarang, katakan kita dapat gambar yang ni eh. Gambar the first one ni, yang ni. Calculating velocity. Okay, dia suruh cari velocity. Maka, velocity, okay, formulanya ialah. Formula for velocity ialah. Displacement per time. Okey, dalam keadaan linear motion, pergerakan satu hala sahaja yang guna ticker tape, distance sama dengan displacement lah. Sebab dia tak boleh reverse ke belakang guna ticker tape ni, akan ke depan je lah. Macam mana nak analyse bila ke belakang kan, bertindih-tindih lah titik tu. So, sentiasa bergerak ke depan sahaja. Maka, that's why distance nilainya sama dengan displacement. Maka, bila ditanya velocity, kita ambil lah nilai displacement per time. So, samalah dengan cara kita cari distance per time. Okay, so distance-nya berapa? Dia dah bagi tahu. 18 cm. Okay, jumlah. Dia punya perjalanan. Jumlah jarak. Jumlah sasaran pun samalah. In one direction, sama je. Okay, so 18 cm. Masukkan dalam formula 18 cm. Per dengan time. Okay, sekarang kita tengok dia punya jarak antara setiap satu tu macam sama je kan. So, sekarang dia sedang bergerak dengan constant velocity lah. Tak accelerate lah ni, tak decelerate. Constant velocity. Semua nak cari berapa nilai velocity, kita boleh cari secara average velocity lah. Total distance per, total displacement per total time. So, total time dia berapa? Okay, setiap satu tick, one tick, 0.02 second. Maka ada berapa tick? Carilah berapa tick dulu. Dot to dot, one tick. Okay, one. Dot to next dot, two. Three, four, five, six. Nah, ingat eh, antara dot to dot, time interval between two dots yang kita kata one tick. So, semua ada six tick semuanya. Okay, six tick. So, tulis six darab dengan, okay, untuk setiap satu tick ialah 0.02. So, settlekanlah di situ. So, second. So, nilai bagi nilai, unit bagi unit. Akhirnya dapatlah 150 cm per second. Okay, understand for this one? Yes. Kalau tak faham terus tanya.
Which part you did not understand? Okay, tengok contoh yang bila accelerate. Accelerate or decelerate. Okay, tengok diagram di tepi dia tu eh. Okay, sekarang refer kepada acceleration pula lah. Okay, bila kamu dapat gambar ni, sebenarnya kamu dah boleh describe the motion. Kalau dia kata describe the motion, yang tadi constant velocity, move with constant velocity. Sebab dia tak ada perubahan pun antara jarak dia tu, antara dot ke dot tu. Sekarang tengok gambar yang sebelah kanan ni. Okay, direction of motion dia berada di sebelah kepala dia duduk di sini. So, ni initial, punggung sana final. Okay, maka kita kata dia sedang bergerak macam mana? Kalau kita nak describe the motion. Accelerate. Dia sedang accelerate kan? Okay, move with uniform acceleration. Okay, maka confirm A kena dapat positif. Kalau kamu kira-kira A dapat negatif, salah ha. Okay, katakan saya tukar direction of motion ni. Saya buat arrow begini. Okay, kalau saya suruh describe the motion, dia akan jadi? Decelerate. Yes, decelerate. Sebab yang ni pula yang menjadi initial. Tengok initial, mula-mula bergerak laju. Satu jarak yang jauh dari dalam masa 0.02 second. Akhirnya menjadi perlahan. So final duduk di belakang ni. Maka dia akan jadi decelerate. Kalau saya tukar arrow. Kalau saya katakan ni yang kawasan initial. Kawasan sebelah kiri tu initial. Maka daripada laju ke perlahan, decelerate lah. Okay, tu kalau diubahlah. Okay, so kita balik kepada soalan yang tidak berubah. Okay, so soalan asal dia, dia bergerak to the right. So to the right, yang kawasan rapat-rapat tu awal. Yang belakang ni ialah kawasan yang akhir. So ni part yang awal. Mana dah? Okay, sorry. Okay, so ni kawasan yang awal eh. Initial, belakang, final. Okay, maka formula acceleration apa? Formula acceleration? Acceleration, tulis dulu. Bila dia kata find acceleration, V minus U per T. Okay, niat kita, kita nak masukkan dalam formula ni lah. V minus U per T. Tapi kita belum tahu V, kita belum tahu U. Okay, belum kira lagi T. Kena carilah satu-satu dulu. Okay, carilah U dulu. Okay, so tengok textbook. Cari U dulu kan. Macam mana nak cari U ni? U is the initial velocity. Okay. 1.2 ni. Adakah dia U? Velocity ke tu? 1.2 cm? No. No. No kan? No. Tengok unit dah tahu. Cm bukan unit velocity. Dia sekadar distance atau displacement je tu. Okay. So, formula velocity pula. Okay. Kita guna U lah sebab kita nak cari untuk initial velocity. So, formulanya ialah S per T. Sama juga dengan final velocity, S per T. Cuma nak ambil S yang mana? Distance yang mana? Displacement yang mana? Okay, since initial kawasan depan ni, kawasan ni saya dah labelkan I tu initial, maka ambillah nilai satu tik pertama yang diberi clue itu. So, dia ialah 1.2 cm. S ialah 1.2 cm lah. Per dengan time untuk 1.2 cm tu ialah 1 tick kan? 1 tick dia cover 1 tick. So 1 tick 0.02 second lah. Okay, so nilai bagi nilai, unit bagi unit. Okay, dapatlah 60 cm per second. Okay, untuk final, ambil clue tick yang terakhir diberi ni. So dia bagi dia punya displacement 3.6 cm. Masukkan S menjadi 3.6. Divide by time 0.02. Okay, so unit tulislah di tepi tu. Cm bahagi second. So, nilai bagi nilai, unit bagi unit. Dapatlah 180. Okay, logik tak? Sini 180 cm per second. Sana 60 cm per second. Okay, nampak tak? Yang tick belakang sekali ni, okay, sangat laju berbanding dengan yang di depan. Yang di belakang 180 lah cm per second. Yang di depan 60 cm per second. Okay, since daripada tiketik ni kita dapat cm, tulis je cm per second. Tak payah tukar kepada meter per second. Kecualilah dia kata, ada instruction kata state your final answer in SI unit. Maka barulah kamu tukar menjadi meter per second lah akhirnya. Kalau dia tak suruh tukar dalam SI unit, biar je cm per second yang kita dapat direct daripada pengiraan tiketik ni. Okay, baru settle U, baru settle V. Boleh masuk dalam formula U dengan V.
Okay, sekarang T. Okay, ingat. T ni ialah time for change in velocity. Masa untuk perubahan hal laju. Okay, perubahan hal laju. Okay, tengok pengiraan dia. Semua ada 7 ticks. Total ada 7 ticks semuanya. Pada kita punya ticker tape sekarang. Tapi kita tak ambil semua 7. Kita tolak 1. Sebab untuk first tick yang pertama, belum ada perubahan hal laju. Belum ada change in velocity. So that's why dia buat 7 minus 1. So 6 tick sahaja kita consider dalam nak kira masa. Yang ni special case untuk masa acceleration ni. Okay. So 6 times 0.02 second dapatlah time for change in velocity is 0.12. Okay, so that's why masukkan 0.12 dalam formula ni. Dapatlah 1000 cm per second square. So acceleration lah tu, cm per second square, cuma bukan SI unit. Okay, boleh faham yang ni? Boleh. Okay, saya kata tadi kenapa tolak satu. Okay, katakanlah saya bagilah contoh. Okay, katakan kita ada one tick. Okay, one tick two dots tapi one tick. Katakan saya bagi dia punya jarak antara dua ni ialah 2 cm. Okay, kalau saya kata describe the motion. Okay, macam mana gerakan ni sekarang? Adakah dia accelerate? Adakah dia decelerate? Tak tahu. Yes, kita tak tahu. Sebab belum ada change in velocity. Kita baru tahu nilai velocity dia. Okay, so cuba kita cari velocity dia berapa. 2 cm bahagi dengan 0.02 second. So 2 bahagi ni 2 dapatlah 100 cm per second. Okay, so dialah awal, dialah akhir. Okay, maka dia accelerate ke decelerate? Tak bolehlah nak kata belum ada change in velocity. Tak ada perubahan lagi. Masa ni tak ada perubahan lagi. So tak adalah masa untuk berubah kan? Okay, sehinggalah wujudnya tick yang kedua. Okay, saya wujudkan tick yang kedua. Saya sambung gerakan dia. Saya pun kata jarak dua ni ialah 4 cm. Sekarang kita dah boleh kata dia accelerate ke decelerate? Accelerate. Yes, good. Dia sedang accelerate sebab tick yang kedua lagi panjang. Maksudnya dia bergerak bertambahlah kelajuan dia. So now kita kata, oh dia accelerate sekarang. Maka kita boleh carilah dia punya nilai final acceleration. Jadi yang tadi itu tukarlah menjadi U lah. Bukannya V lah. Setelah wujudnya tick yang kedua. So tadi U, V kita kena cari yang baru. 4 bahagi dengan 0.02. So dapatlah 200 cm per second. Okay, so kita pun dah boleh masuk V, dah boleh masuk U dalam formula. T sekarang, berapakah masa untuk perubahan hal laju ini? Daripada 100 menjadi 200 ni, dia berubah dalam masa berapa? Ya ke? 0.04 ke masa untuk perubahan hal laju ini? 0.02. Sebab yang pertama tadi, waktu kita kata tak ada kan? Tak ada ni lagi. Okay. So, tak ada perubahan hal laju. Sehingga wujudnya tick yang kedua ni, barulah ada perubahan hal laju yang berlaku dalam masa. Masa ni lah. Masa wujudnya tick kedua. 0.02 second. That's why untuk case acceleration, okay, T ni time for change in velocity. Bukan total time. Bukan total time. Kena faham yang tu. Time for change in velocity. In velocity ni lah view dengan jadi view menjadi V ni. Nak wujudkan daripada U menjadi V. So masa untuk perubahan hal laju. Maka tick yang pertama tak dikira. Masa untuk tick pertama tak dikira. Maka bila kita nak guna formula ini, nak cari acceleration, untuk case acceleration je eh. So kita akan buat V minus U minus T. So V kita 200 minus 100 per dengan 0.02 second. Untuk case yang kita sedang buat sekarang, yang very simple one ni lah. So that's why, untuk apa-apa tip sekalipun, bila dia suruh cari acceleration, kita tolak the first tip. Tolak the first tip.
Sebab untuk first tick kita kata belum ada time for change in velocity. Sehingga wujudnya second tick. So masa untuk dia berubahnya bermula dengan second tick lah. Bermula dengan masa second tick tu. So jangan dikira masa untuk first tick, tolaklah satu tick pertama tu. So that's why lah begini pengiraan untuk time yang diberi contoh tu 7 minus 1. Kena faham lah kenapa minus 1 tu. Sebab first tick tak dikira, belum ada perubahan halaju. Boleh faham? Yes, teacher. Yang ni lah yang biasa orang buat mistake-nya Biasa orang terlupa untuk tolak first tick punya time. Bila kita kira acceleration. Bila kira average velocity, kira semua total time Hanya bila kira acceleration. Kita tolak. Semua jenis acceleration. Ya. Sebab formula acceleration kan rate of change in velocity. So masa tu masa untuk perubahan halaju. So untuk itu belum adalah perubahan halaju pada first tick sahaja. Okay, so ni eksperimen yang dibuat. Okay, tadi untuk gerakan pendek, kita pun tunjuklah satu tick yang pendek. Kalaulah kita menggerakkan objek tu pada landasan yang panjang, contohnya kan, maka dia akan jadi panjang lah. Jadi tak valid lah nak ambil awal dengan akhir je, tick pertama dan terakhir. Maka kita pun transformkan dia kepada graf. Okay? So untuk pergerakan panjang, transform pada graf. Okay, so setiap satu bar graf ni kita set lah 5 tick ke. Okay, kalau 5 tick, setiap ni 5 tick potong, 5 tick potong, tampal. Kita pun boleh lah analyze. Boleh cari by satu set lah, seolah-olah by set. Ataupun setiap 10 tick pun boleh. Okay, satu bar ni 10 tick pun boleh. Maksudnya setiap 10 tick, 10 ada 10 potong. Buat 10 tick lagi, kira pada kita punya data tick ketik potong. Okey, dapat 10 tick lagi, potong. Okey, potong. Kita pun tanpa-tanpa kita pun boleh analyze juga. Konsepnya sama je, sama. Seolah-olah dalam satu tick tadi ada 10. So ni lah nak cari U, sebelah sana kita nak cari V. Tapi per dengan 10 lah darab dengan masa tu. Kalau ada 10, kalau ada 5 tick, 5 lah darab dengan masa tu. Okay, so yang ni macam tak sempat dah hari ni untuk kes yang panjang-panjang ni. Okay, nanti kita sambung next class lah. Dan photogate. Photogate ni baru je sampai ke maktab dalam cuti hari tu. Ha, nak bagi kamu lah rasmi sebenarnya. Tapi kamu cuti pulak. Okay, photogate ni dia canggih sikit lah. Dia menggantikan tiketik tadi. Tiketik tadi manually dia kuno sikit lah. Tapi masih kena belajar lah basic di situ. Photogate ni canggih. Dia terus keluar melalui timer. Ada digital timer. Berapa masa perjalanan yang dilalui tu. So, lagi pantaslah kita dapat result sebenarnya. So, nanti datang maktab boleh gunalah. Okay, so masa dah nak tamat. Okay, tak sempat rupanya kita nak habiskan 2.1 ni. So, yang ni ni kamu cubalah baca dulu. Nanti kita sambung dalam next class lah. Equation dengan tiketip yang bentuk bar graf tu. Okay, tapi still kamu dah boleh jawab pun ni. Okay, dah boleh jawab pun formative practice 2.1. Okay, so cubalah jawab dulu formative practice 2.1. So yang lain tu kita akan sambung kemudian. So that's all for today. Okay, teacher.